Malúa. Gran carenga. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Oh. Hostiles regrouping. Secure the area. Mira, mango. Disco de truf. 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 Hostile insertion, prepare to engage. Wow, me a backward. That can go, can go, can go. Get on good, get on good. Top 4 has visual on the hostage. 3 hostiles left. Hostiles neutralized. Hostiles regrouping. Secure the hostage. Keep the hostage safe. Hostiles approaching. Mission failed. All friendlies have been neutralized. 1 minute. Ah, too bad, yeah. Kalau aku dengar cek, tak dengar cakap engkau. Habis sini, habis. Hello, hello. Lebih baik dah mati tau. Dah tu. Kau tak dengar cakap kau kip, tu lebih baik dah mati. Lebih baik dah mati. Mana pergi haji ya, nyari? Buat apa eh?
Creo que sí se aficiona en el móvil. ¿Sabes tú cómo que es muy ranga 5? Sea, ya han dicho en que es chilopito, pero ni puede. Diferente. De Chile. Montín, sí. Puso a jugar la con la. Oh, shit. Oops. Kat luar. Siap itu. Oliver. Pakai Oliver je ki. Dah on rauki lah. Sí, vale. Fuck la aquí, pues ya lo bodoh dia, aku fikir dia I thought you pulse though. I thought you pulse in that area right? Like eh how you know hallway ya eh? And somebody shot me bodoh lah JK. Crazy, yeah, crazy. Uno cromaste. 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 Y mate. Bodo, Simón.
What the? What is useless boy? What a pasoy. Cacat otak bodoh ni, Mawad. Fucking useless. Pil, kau buat apa dari tadi? Aku nak kasi dia drop dulu. Useless shit. Diam. Diam lah, aku main-main lah Tia. Relax lah. Casual kan, relax lah. Korang sila sangat kenapa? Sila sangat kenapa? Relax lah, sila casual je, sibuk pun. Itu kau rank kau gila aku drop shot. Kau hotel. Tahu, aku tak nak. Gangster sih. Gangster kan? Aku angkunnya. Zip. Eh, diam lagi. Ah, invite lah, siapa tu apa? Kuskus. Siapa dengan K-pop ni? Bukan akulah, Shouki, Shouki. Tak ke, bapak. Aku tak tahu pun apa siap lagu tu dengar. Bodoh ki, tengok TikTok, stop it sahaja. Papa pun tu je, mama mula. Jom we see no one. Where are you now? Imagine. Kan, tu lah. Andai si cawan je sana sana. Aku tak boleh lah. Apa salah ni? Should we all restart game? Pakai cita ikut cita eh bagi.
Siapa siap kau kuat? Eh, kau sopit lah siapa-siapa tengok TikTok. Kau bodoh. Bang, shut me three times. Bang, bang, bang. They say, oops, I died. Run around, run around, say bye bye bye, hold up. Hey, let's get the body room. Emak, sibut. Gifak bapuk. Dasar bapuk. Siapa, siapa? Mama rasa. Mama, mama. Buat dengan aku lah ni. Mana? Duit lah tu. Sekejap, sekejap. Aku ingat. Ini lah kan, ini lah, ini lah. Reconnect to ring match. Reconnect je, reconnect je. Okay. Easy stop. Stop matchmaking lah. Kali ini ada match. Kenapa tak? Tak ada. Tak ada, main casual je lah. Relax lah. Main casual dulu lah. Boleh habis. Dia biar pernah join. Eh, dengar TikTok, relax lah bu. Sorry, sorry, bukan aku. Kau yang budak kecil ni. Cause every time we touch. Oh, too hot. Eh, alamak, semua dah kena ambil. Eh, jimbut! Where do you wanna go? How much do you want? I'm not looking for somebody with some superhuman gift. Some superheroes. Waktu kau mesej aku. Sebelum kau percaya. Dan yang kata-kata mahu. Okay, kita buat ni lah macam. On. Bila? Bila aku pergi rumah kau. Eh, tadi kau baca. Tadi kau baca. Diam. Tadi kau baca masalah dia? Asal. Eh, besok nak baca. Besok tak boleh bu. Asal, kau baca masalah dia? Tak lah. Nanti. Aku marah. Shut the fuck up. Kalau orang tak toilet. Soink. Tak, legit, legit. Kat mana? Dia dah boleh sisi sama. Call. Tak isu lah bro. Perhal. Tengok lah, pasal aku bilang si... Siapa nama dia? Well done. Si Fiza semua aku tak boleh keluar lah. Alah, jangan ambil Snapchat. Sibut kau dengan aku. Oh. Sibut-sibut lah. Oh, okay. Sorry. 10 seconds before.
for insertion. Macam mana maksud tu? Tengok lah, tengok lah. Habis banyak guys. Macam tak boleh lah. Apa? Tak, bukan. Bukan ROG. Mana boleh pada unrank terus diamond? Boleh. Kata aku. Gay or what? Oh, uncle! Mak asyik. Eh, bapak bastard bunuh ni, Mamat. Bin, kau buka salah oh, timing, sumpah. Fucker, who smoke? Akulah. Bunuh. Left kau ada doktor eh. Okay, sini ada orang habis. Left, left, left. Tak tahu apa dah. Sakitnya dulu. Tak ada masuk. Kan tu dua orang bil. Secure the biohazard container. Secure the container once the threat is neutralized. Op 4 last stop standing. Oh. Op 4 neutralized. Fuh. I good lah, I tell you lah, ISO standard lah, relax lah. Zips lah. Ya lah, baik lah. Skin? Thanks. Dia tak ada skin zil. Hei, cantik muka. Apa? Cantik. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Located the biohazard container. Asal glitching. Bill, Bill. Laser wires deployed. Bill. 10 seconds to kau tengok, kat tembak aku ada apa? Dekat apa? Tembak, tembak. Tembak aku. Tembak aku. Ui, mana? Kau dah ada. Eh, aku nak ni. Health. Kau tembak aku. Bukan aku. Bukan kau dapat. Kau subscribe. Of course. Of course. Jauh sel. Dok. So close bro. Entah macam tu. Tak kena dalam full stack zone, light flickering. Diorang ada armor kan? Oh.
friendly operator remaining. Kepala kotak lah, aku pernah di mulut. All friendlies were eliminated. Mission failure. Pernah kau berjanji waktu kau mesej aku. Sungguh ku percaya dengan kata-katamu. Tapi di belakang kau tipu-tipu aku. Sakitnya hatiku, air mataku jatuh. Tarung tak main ni. Kau tak ada objektif. Kau tak ada objektif.